Siapa tidak kenal Nasha Aziz? Beliau seorang pelakon dan model Malaysia. Pernah mendapat julukan Supermodel Malaysia, Nasha juga mempunyai pencapaian membanggakan dalam bidang lakonan termasuk memenangi anugerah nasional iaitu pelakon wanita terbaik Festival Filem Malaysia. Terbaru buat julung-julung kalinya beliau memperagakan busana muslimah dengan jubah dan bertudung kelihatan sangat menawan sekali. Rata-rata di ruangan komen video tersebut memuji kecantikan beliau walaupun sudah berusia 51 tahun. Terima kasih kerana menonton. Subscribe guys.